Saya ingin bacakan datangnya daripada Sulastri. Katanya, Assalamualaikum Kisi, Waalaikumsalam. Apa khabar semua pendengar-pendengar Misteri Jam 12? Nama saya Sulastri dan saya ingin berkongsi pengalaman saya ketika saya melahirkan hamil anak yang pertama. Dan saya telah pun ditempatkan di salah sebuah hospital di Singapura. Saya tak nak sebutlah nama hospitalnya. Bila saya hamil anak yang pertama, ya, bila waktunya saya nak melahirkan, dah dijadualkan oleh doktor lah. Saya pun pergi check in ke hospital yang ... ini, dan entah Kisi, dalam banyak kawasan dalam hospital yang dimaksudkan, saya mendapat bilik katil saya betul-betul tepi tingkap. Pada mulanya suami saya suruh saya ambil ward kelas A, di mana dalam bilik itu hanya saya seorang saja yang ada. Tapi saya tak nak, sebab saya takut. Walaupun selesa lah, tandas kita punya, kita nak buat apa pun kita dalam bilik seorang diri. Tapi saya mati-mati tak nak. Suami kata tak apalah, hadiah anak yang pertama. Saya kata tak nak. Suami terpaksalah ambil ward kelas B. Dalam ward tersebut ada 4 katil. Katil saya, katil tepi tingkap. Di hadapan saya ada katil, kata Sulastri. Di hadapan saya ada satu katil. Katil ini adalah katil yang kosong. Saya rasa belum ada lagi pesakit yang baring di atasnya, sebab bersih tempatnya. Dan sebelah kiri saya, kata beliau, ada satu lagi katil. Katil ni ada seorang wanita Cina yang juga tunggu untuk melahirkan. Saya pernah berbual dengan dia. Bila saya sampai, saya senyum dan saya pun tanya, bila akan melahirkan? Dia kata, lagi seharilah, esok akan kena pergi ke labor ward. Jadi saya pun bercerita dengan dia. Jadi bila saya berbual, tiba-tiba Kisi, dia tanya saya, adakah saya ni superstition ataupun percaya pada benda-benda yang tahyul, mungkin yang karut dan sebagainya. Saya terdiam. Saya tanya kenapa. Dia kata pada saya, dekat katil yang saya baring ada wanita mati ketika dia melahirkan. Bila saya dengar, saya terperanjat. Saya tengok dia. Saya kata dalam bahasa Inggeris, "You must be joking." Tapi dia kata tak, betul. Pada mulanya pun dia tak percaya, sebab bila datang suaminya pulang kembali dan wanita ni tanya, "Mana isteri kamu?" Dia sedih, dia diam. Yang datang beritahu adalah adiknya. Sebenarnya isterinya ada komplikasi ketika melahirkan. Perkara ini dah berlaku agak lama dahulu Kisi. Saya lupa tahun bila, tapi anak saya sekarang dah berusia 27 tahun. Kisah memang menyeramkan. Saya rupa-rupanya baring atas katil, bekas wanita yang mati beranak. Malamnya saya tak boleh tidur. Saya suruh suami teman tapi tak boleh sebab suami saya bertugas, kata Sulastri. Akhirnya saya baring di atas katil. Saya cuba paksa diri jangan lelapkan mata. Akhirnya saya kalah Kisi. Kalah dengan mengantuk. Saya tertidur, saya terlelap. Saya tak tahu bila, tapi setelah saya tidur, saya dengar sesuatu. Bila saya bangun, saya tengok dekat tingkap. Terperanjat saya apabila ternampak seorang wanita sedang mengendong bayinya. Tapi tak nampaklah macam kita nampak orang jalan. Cuma nampak sama-sama refleksi dekat kawasan tingkap di hospital ... lebih 27 tahun yang lalu. Saya terperanjat. Saya tutup mata. Nasib baiklah saya ada bawa surah Yasin. Saya peluk dan baca sampailah saya mengantuk dan sekali lagi tertidur. Kali ini terbangun waktu pagi bila nurse kejutkan saya untuk sarapan. Kisi, itulah pengalaman di salah sebuah hospital. Katil saya baring Kisi, bekas wanita mati beranak. Baik para pendengar Ria 897, ini adalah pengalaman yang saya ingin bacakan, datangnya daripada Sulastri. Katanya, Assalamualaikum Kisi, Waalaikumsalam. Apa khabar semua pendengar-pendengar Misteri Jam 12? Nama saya Sulastri dan saya ingin berkongsi pengalaman saya ketika saya melahirkan hamil anak yang pertama. Dan saya telah pun ditempatkan di salah sebuah hospital di Singapura. Saya tak nak sebutlah nama hospitalnya.
Bila saya hamil anak yang pertama, ya, bila waktunya saya nak melahirkan, dah dijadualkan oleh doktor lah. Saya pun pergi check in ke hospital yang ... ini, dan entah kisi dalam banyak kawasan dalam hospital yang dimaksudkan, saya mendapat bilik katil saya betul-betul tepi tingkap. Pada mulanya suami saya suruh saya ambil ward kelas A, di mana dalam bilik itu hanya saya seorang saja yang ada. Tapi saya tak nak, sebab saya takut walaupun selesa lah, tandas kita punya, kita nak buat apa pun kita dalam bilik seorang diri. Tapi saya mati-mati tak nak. Suami kata tak apalah, hadiah anak yang pertama. Saya kata tak nak. Suami terpaksalah ambil ward kelas B. Dalam ward tersebut ada 4 katil. Katil saya katil tepi tingkap. Di hadapan saya ada katil, kata Sulastri. Di hadapan saya ada satu katil. Katil ini adalah katil yang kosong. Saya rasa belum ada lagi pesakit yang baring di atasnya, sebab bersih tempatnya. Dan sebelah kiri saya, kata beliau, ada satu lagi katil. Katil ni ada seorang wanita Cina yang juga tunggu untuk melahirkan. Saya pernah berbual dengan dia. Bila saya sampai, saya senyum dan saya pun tanya, bila akan melahirkan? Dia kata, lagi sehari lah, esok akan kena pergi ke labor ward. Jadi saya pun bercerita dengan dia. Jadi bila saya berbual, tiba-tiba kisi dia tanya saya, adakah saya ni superstition ataupun percaya pada benda-benda yang tahyul, mungkin yang karut dan sebagainya. Saya terdiam. Saya tanya kenapa. Dia kata pada saya, dekat katil yang saya baring ada wanita mati ketika dia melahirkan. Bila saya dengar, saya terperanjat. Saya tengok dia. Saya kata dalam bahasa Inggeris, "You must be joking." Tapi dia kata tak, betul. Pada mulanya pun dia tak percaya, sebab bila datang suaminya pulang kembali dan wanita ni tanya, "Mana isteri kamu?" Dia sedih, dia diam. Yang datang beritahu adalah adiknya. Sebenarnya isterinya ada komplikasi ketika melahirkan. Perkara ini dah berlaku agak lama dahulu, Casey. Saya lupa tahun bila, tapi anak saya sekarang dah berusia 27 tahun. Kisah memang menyeramkan. Saya rupa-rupanya baring atas katil, bekas wanita yang mati beranak. Malamnya saya tak boleh tidur. Saya suruh suami teman tapi tak boleh sebab suami saya bertugas, kata Sulastri. Akhirnya saya baring di atas katil. Saya cuba paksa diri jangan lelapkan mata. Akhirnya saya kalah, Casey. Kalah dengan mengantuk. Saya tertidur, saya terlelap. Saya tak tahu bila, tapi setelah saya tidur, saya dengar sesuatu. Bila saya bangun, saya tengok dekat tingkap. Terperanjat saya apabila ternampak seorang wanita sedang mengendong bayinya. Tapi tak nampaklah macam kita nampak orang jalan. Cuma nampak sama-sama refleksi dekat kawasan tingkap di hospital ... lebih 27 tahun yang lalu. Saya terperanjat. Saya tutup mata. Nasib baiklah saya ada bawa surah Yasin. Saya peluk dan baca sampailah saya mengantuk dan sekali lagi tertidur. Kali ini terbangun waktu pagi bila nurse kejutkan saya untuk sarapan. Kisi, itulah pengalaman di salah sebuah hospital. Katil saya baring, Kisi. Bekas wanita mati beranak. Ya, saya rasa dalam ward beliau tak jelaskan, tapi katanya di sebelahnya depan katil kosong. Dia tak kata satu lagi, ada 4 katil lah. Jadi sebelahnya ada seorang pesakit lah, ataupun pesakit yang baring di tepinya. Saya rasa wanita ni dia nak bilik itu seorang lah, untuk dia seorang. Jadi mungkin dia takutkan teman kita. Tapi bayangkanlah para pendengar, anda dapat berita, baru kenal, berbual-bual, tanya khabar, tiba-tiba dia kata, kau percaya tak benda-benda mungkin kepercayaan lah ni. Jadi tanya kenapa? Katil yang kau baring tu bekas perempuan mati beranak. Macam-macam kisah. Dan pernah saya ketengahkan beberapa kali di internet. Benar atau tidak, ingat rancangan ini hanya satu hiburan sahaja, dan jangan mudah kita percaya dan terikut-ikutlah. Benar atau tidak, apa yang pernah saya terbaca, adanya makhluk cik pun ni, daripada wanita yang dikatakan mati ketika melahirkan.
Jadi anak dengan si wanita ini meninggal dunia ketika melahirkan, dan dari situlah bila ditanam wanita tersebut di bawah mengikut kepercayaan orang dulu-dulu, mengikut kepercayaan orang dulu-dulu, di bawah ketiak wanita yang mati beranak ni akan diletak telur. Tak tahulah telur rebus ke, telur yang dah dibaca ke, yang dah dijampi ke. Jadi diletak telur bawah ketiak dengan harapan wanita itu tidak akan bangkit semula dan menjadi pontianak. Ada di sini saya terima kiriman SMS datangnya daripada Linda, kata Assalamualaikum Kisi. Waalaikumsalam. Nama saya Linda dan saya pendengar baru Misteri Jam 12. Terima kasih Linda. Saya ingin ketengahkan pengalaman saya ketika berada di salah sebuah hospital. Ini kerana saya ada penyakit lah, ada tumbuhan dalam perut, kena operation Kisi. Jadi saya pun terpaksalah duduk di hospital untuk seminggu lebih, ya. Dan apa yang berlaku pada satu kali ini, inilah satu-satu malam, selalunya dalam ward yang saya tidur ni, katil mesti penuh. Katil depan, kiri dan kanan saya mesti ada orang yang baring ataupun pesakit. Tapi entah satu malam ni, ketiga-tiga orang yang ada dalam ward yang sama discharge. Saya sebenarnya tak perasan dan tak tahu. Jadi apa berlaku? Ya, apa yang berlaku kata Linda, ketika saya sedang baring, depan katil saya ada seorang makcik tua. Rambutnya memang berserabai dan dia akan bangun di waktu malam. Apa dia akan buat? Dia akan panggil nama anaknya berkali-kali. Sebenarnya dia ada anak yang lain datang, tapi dia sebut nama anak yang satu ni yang saya rasa mungkin, kata Linda, tidak datang dan menjenguk dia ketika dia sakit. Jadi bila dia terbangun, bila saya terbangun, kata Linda, di waktu tengah-tengah malam, kerana saya akan terdengar suara makcik ini duduk di atas katil akan sebut-sebut nama anaknya. Boleh tak saya sebut nama anaknya, Kisi? Boleh, bukan orang kenal pun. Dia akan sebut nama anaknya beberapa kali dan sambil dia duduk di atas katil, badannya dihayun ke kiri ke kanan. Nama anaknya Kartina. Dia akan duduk sambil menangis, dia akan panggil. Saya bangun, saya nampak makcik ini, Kisi, dan malam yang saya maksudkan. Bila setiap kali makcik ni buat bising, saya akan tekan loceng untuk panggil nurse. Nurse akan masuk dalam, nurse akan cuba berbual dan tidurkan makcik ni. Jadi itulah yang saya buat. Saya tekan bel, nurse masuk, nurse tanya kenapa. Saya tunjuk, makcik ni bising sangatlah, saya tak boleh tidur. Dia tengok tak ada orang, saya tengok balik katil tu kosong. Bila saya tengok katil kosong, nurse tengok katil kosong, nurse tengok saya kata, never mind, thank you. Lepas tu saya tak boleh tidur, Kisi. Kata Linda, saya tekan lagi loceng, nurse tu masuk, tanya nak apa. Saya tanya dah, boleh tak tolak katil saya keluar, saya nak tidur dekat koridor, saya tak sedap hati. Jadi nurse yang dimaksudkan ini telah pun tolak katil saya keluar. Saya baring di koridor, betul-betul tepi nursing counter. Untuk malam itu saja, sebab paginya ada pesakit baru masuk dan adalah teman untuk temankan saya. Terima kasih. Selamat tengah malam.